Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apabila kita berada di tanah kubur, kita membawa jenazah, kita melihat jenazah itu, kita angkat, kita bersama-sama melihat bagaimana bekalan yang akan dibawa oleh mayat itu. Kita ingat kita hidup dalam dunia ini, sekaya-kaya kita sekalipun, setinggi-tinggi pangkat kita sekalipun, apa juga yang ada pada kita, satu hari kita akan meninggalkan dunia ini. Apabila ajal sudah sampai, maka kita barulah mengetahui itulah akhir hayat kita. Dan kita akan dimandikan, akan disucikan, akan dikapankan dan akan disembayangkan. Dan selepas itu, kita akan dibawa ke tempat kubur. Itulah akhir hayat kita di dunia dan dibawa tempat kubur. Maka apabila kita sampai di kubur, itu bukan tempat hiburan, itu bukan tempat restoran, itu bukan tempat-tempat permainan, tetapi itu adalah satu tempat supaya kita insaf dan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Innal qabra awwalu manzil min manazilil akhirah. Apabila kita berada di kubur, kita ingat, kita lihat mayat itu akan diturunkan ke kubur. Mayat itu dengan pakaian yang sangat sedih. Tidak ada lagi pakaian cara dunia. Cuba perhatikan kain kapan yang dibalut dan dikapankan kepada mayat itu. Tidak ada pakaian seperti pakaian dunia lagi. Pakaian tak ada kocek atas, kocek bawah, satu pun tidak ada. Cuba kita renung bagaimana pangkat kita nak masuk pun tidak dapat dimasukkan. Kita punya handphone pun tak dapat dimasukkan dalam kubur itu. Sebab itu janganlah kita terlalu sangat dengan handphone ini. Yang sangat sedih, handphone ini kadang-kadang lepas di hadapan makanan itu cukup panas, cukup hebat nikmat makanan itu. Tapi apabila kita berhadapan dengan makanan, kita sibuk sangat dengan handphone ini. Handphone ini yang kita utama sampai makanan itu jadi sejuk. Ini adalah satu perkara yang tidak baik. Dan begitu juga handphone ini hendaklah kita hormati pada tempatnya. Kalau kita sedang sembahyang, kita sedang beribadat, maka kita berhentikan, tutuplah handphone ini. Jangan ikutkan keperluan handphone itu. Bukan tidak boleh memegang handphone, tetapi ada waktunya saja. Maka apabila kita berada dalam kubur, kita telah melihat tadi, mayat itu akan dimasukkan dalam kubur. Maka kita risau, apa bekalan yang dibawa oleh orang yang mati itu? Tidak ada amalan-amalan yang diamalkan. Kalau dia tidak ada amalan, itu yang sangat sedih. Kalau dia tidak ada amal kebajikan, sangat sedih. Sangat sedih sekali. Kalau dia membawa amalan, bekalan-bekalan amal soleh, segala amalan Al-Quran, zikir, dan segala amal-amal salih, mudah-mudahan dia mendapat rahmat dalam kubur itu. Tetapi kalau dia tidak ada amalan, cuba perhatikan soalan-soalan dalam kubur itu. Bukan senang kalau dia tidak memerhatikan. Cuba kita hidup, kita ingat baik-baik apa soalan mungkar dan nakir. Mungkar dan nakir tak akan panggil kita dengan nama kita yang mulia, yang maha mulia. Satu lagi tak ada. Semua panggilan-panggilan di dunia, walau dia berpangkat apa juga tinggi, setinggi-tinggi pangkat itu, malaikat mungkar nakir tidak akan memanggil namanya. Hanya memanggil marrabbuka. Soalan-soalan yang sangat penting dalam kubur ini. Inilah yang akan dijawab oleh mayat itu. Kalaulah dia beriman, membaca Al-Quran, berzikir, membuat amal soleh, tidak bermusuh-musuh kepada sesama manusia, tidak sombong kepada orang, dia mempunyai amal yang soleh, bertuahlah dia dalam kubur itu. Dia merasa rahmat, mendapat pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Soalan-soalan mungkar nakir ini bukan senang. Akidah mungkar nakir akan tanya, man rabbuka wa man nabiyuka, dan apakah akidah kamu? Kita lihat sekarang ini di mana-mana dekat negara-negara Islam terjadi perkara-perkara yang buruk yang boleh merosakkan akidah kita. Mereka sanggup berani berkata
Allah Ta'ala itu ada anak. Allah Ta'ala itu tidak mustahil satu saja. Tuhan itu ada dua. Dan bermacam-macam ajaran-ajaran yang karut pada hari ini sudah terjadi untuk merosakkan akidah umat Islam. Cuba kita insaf, pelajarilah ilmu agama ini dengan guru-guru agama yang telah disahkan oleh majlis-majlis agama ikut negeri masing-masing. Kita belajar dengan guru, kita belajar dengan guru ustazah, dengan ustaz-ustaz ataupun kiai-kiai ataupun alim ulama. Carilah guru-guru yang betul-betul berilmu. Jadi supaya ilmu kita sempurna dan akidah kita pun betul. Kalau akidah kita tak betul, kita masuk dalam kubur nanti berat. Kita akan disoal oleh malaikat munkar dan nakir. Ini bukan soal dalam dunia. Ia bukan senang. Kalau kita tidak ada amal dan kita tidak ada satu amal-amal salih, maka kita akan menjadi rugi di dunia dan akhirat. Ingatlah, kubur ini salah satu tempat yang sangat sedih. Kita hidup dalam seorang diri dalam kubur itu. Tidak ada sahabat yang sanggup nak masuk dalam kubur bersama-sama. Inilah pesanan Ustaz, apabila kita berada di kubur, hendaklah kita rasa insaf. Janganlah kita lupakan saudara-saudara kita yang telah meninggal. Mudah-mudahan kita doakan mereka mendapat rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Selalu kita baca dalam kubur. Kita tidak mesti tunggu kepada orang yang pembaca saja. Kita terus doakan, ya Allah, Allahumma fillahu warhamhu jika lelaki. Kalau dia perempuan mayat itu, kita berkata Allahumma fillahu warhamhu. Jadilah, maknanya kita doakan mayat itu mendapat rahmat dan keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sajalah untuk hari ini mengenai sesiapa yang pergi ke kubur. Mudah-mudahan mereka menjadikan peringatan dan insaf diri mereka yang masih hidup dan melihat dengan mendoakan mayat-mayat yang sudah meninggal. Itu sajalah pada hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.